Di saat memerlukan kepada tentera, disuruh pulang. Illa man yatarba murfatan biyadih, kecuali sedikit saja yang ambil daripada air sungai, sedikit saja. Itu yang boleh ikut. Sebab itu yang dibenarkan untuk mengambil sedikit air. Yang lain ambil disimpan nanti di sana tak ada air, kira kehausan macam mana, ambil banyak, disuruh pulang semuanya. Dah Talut nak memilih tentera-tentera yang membawa tawakal kepada Allah. Talut nak memilih orang-orang yang bergantung kepada kekuatan Allah. Yang lain yang minum tuh, yang banyak minumnya, bawa air. Ini air nak dibawa supaya kita ada stamina, supaya sehat. Nanti kalau haus di sana tak boleh nak berperang. Itu hasil pikiran tentera-tentera Talut. Allah menghendaki tak boleh bawa air. Tergantung kepada orang itu, bergantung kepada hasil pemikiran strategi peperangan itu, atau nak bergantung kepada Allah yang maha mengatur strategi peperangan. Terpulang kepada diri sendiri. Nak ikut cakap kita, nak ikut pentadbiran kita, atau nak ikut apa yang Allah tadbirkan untuk kita. Ternyata mereka banyak yang melanggar peraturan. Minum semuanya, bawa air, kasih balik semua. Tentera yang ikut bersama dengan Talut sikit saja. Yang dengan sikit ini Allah turunkan kemenangan melawan Jalut. Falamma barazu, ketika berhadapan dengan Jalut, sebahagian daripada mereka mengatakan la taqata lana bi Jalut wa junudih. Kami tak boleh nak berhadapan dengan Jalut. Macam mana tentera begitu ramai? Kuat. Satu orang mengatakan Rabbana afrigh 'alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Afrigh 'alaina sabran, penuhkan kami ini untuk bersabar menghadapi mereka. Wa tsabbit aqdamana, tetapkan kaki kami ini berhadapan dengan Talut. Jangan biarkan kami wahai Allah lari daripada peperangan ini. Tetapkan kaki kami. Kemudian wansurna 'alal qawmil kafirin, tolonglah kami melawan orang-orang kafir. Berhadapan Jalut dengan Talut, pada akhirnya Daud dapat membunuh kepada Jalut. Kemenangan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tentera-tentera selektif, dengan tentera-tentera pilihan. Sedikit jumlah bilangan mereka, tapi menang. Sebab mereka tak bergantung dengan kekuatan. Mereka tidak bergantung dengan persenjataan. Mereka bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, dan setiap peperangan itu mesti ada ketergantungan kepada Allah. Walaupun kena mesti ada persiapan, tapi tidak bergantung kepada peralatan. Demikian kaum muslimin yang mereka bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika ditawarkan oleh kaum muslimin kepada Rasulullah untuk meminta bantuan daripada orang-orang kafir, maka Nabi menolak. Inna la nasta'inu bil kuffar. Kami tak perlu pada bantuan orang kafir. Kami nakkan orang-orang yang betul-betul memperjuangkan bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di bawah 700 orang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ke Gunung Uhud, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatur strategi agar supaya dengan sebab strategi itu dapat menghasilkan satu hasil yang baik, kemenangan yang dapat diraih oleh kaum muslimin. Uhud adalah merupakan gunung yang panjang dan besar, dan kawasan itu adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap kali bermusafir, kalau balik ke Madinah nampak gunung Uhud, seronok, gembira, sebab menghampiri pada kota yang dicintai oleh Nabi SAW. Sehingga pernah satu hari baginda Rasulullah bersabda, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbun. Ini Uhud adalah gunung yang suka kepada aku pun suka kepada gunung Uhud. Ini setiap kali Nabi nampak, kalau Nabi nampak gunung Uhud bila mana kembali daripada bermusafir. Satu hari baginda Rasulullah SAW berada di atas gunung Uhud. Lalu
gunung Uhud ini bergetar. Kemudian dipijak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Uthbut Uhud." Diamlah wahai Uhud, sesungguhnya di atas kamu ini ada seorang nabi, ada seorang siddiq, dan ada 2 orang syahid. Waktu itu di atas gunung Uhud ada Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, dan Sayyidina Utsman. Di atas kamu Nabi Rasulullah, Siddiq Sayyidina Abu Bakar, wasyahidan Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Utsman bin Affan, yang kedua-duanya adalah meninggal dunia dengan dibunuh, yang kedua-duanya adalah syahid. Masih hidup sudah diberitahu oleh Nabi nasibnya akan dibunuh dan akan syahid penghujungnya, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab dibunuh oleh seorang daripada Majusi bernama Abu Lu'lu' al-Majusi ketika sholat subuh, ditikam dan menempati kepada tempat yang mematikan, yang kalau Sayyidina Umar makan sesuatu akan keluar daripada tempat tungkanya itu, yang sudah lubangnya terlalu mengenai kepada tempat yang berbahaya, sehingga kalau makan makanan itu akan terkeluar juga daripada tempat itu. Dengan itu tak lama Sayyidina Umar bin Khattab meninggal dunia. Yang kedua Sayyidina Utsman bin Affan yang dibunuh oleh golongan Khawarij ketika sedang membaca Al-Quranul Karim, yang pada akhirnya cetakan pedang yang mengenai kepada kepala Sayyidina Utsman bin Affan ketika sedang membaca Al-Quranul Karim, cetakan tepat kepada kepalanya dan titisan darahnya itu jatuh mengenai kepada bahagian daripada Al-Quran yang dibaca, yang dihimpunkan oleh beliau sendiri. Tepat jatuhnya darah itu kepada ayat yang berbunyi fasayakfikahumullah. Fasayakfika, Allah akan mencukupkan kamu daripada bahaya mereka. Artinya seakan-akan jatuhnya darah tepat kepada ayat itu memberikan isyarat kalau Allah akan menghukum kepada mereka yang membunuh kepada Sayyidina Utsman bin Affan. Yani Allah akan cukupkan, engkau akan balas mereka dengan perbuatan mereka kepada engkau. Walaupun ayat itu ditujukan kepada Rasulullah SAW, yani Allah akan menjaga, mencukupkan Rasulullah daripada bahaya orang-orang yang memusuhi Rasulullah. Masa Sayyidina Utsman membaca Quran dan jatuh darahnya itu tepat kepada ayat tersebut, isyarat kalau Allah akan menghukum kepada mereka. Orang yang membunuh kepada Sayyidina Utsman bin Affan, maka Nabi ketika berada di atas gunung Uhud itu berkata, "Uthbut Uhud, wahai Uhud, berhentilah kamu daripada bergerak. Sesungguhnya di atas kamu ada seorang Nabi, seorang Siddiq, dan juga 2 orang yang syahid, Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Utsman Ibn Affan radhiyallahu anhum jami'an." Yang lebih menakjubkan lagi, itu Uhud yang bergerak diam. Dengar cakap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gunung dengar cakap. Yang tak dengar cakap ini manusia yang dikasih akal oleh Allah Subhanahu wa taala, tak dengar cakap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masih cari-cari kawin daripada nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Uhud itu bergerak? Ketika di atasnya ada Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman bin Affan, seronok, gembira. Ini al-jamadah, benda yang sekeliling kita ini yang kita anggap benda mati, ada konteks, ada hubungan dengan orang-orang yang ada di sekelilingnya. Dikatakan bahwasanya lorong itu kalau dilalui oleh orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, lorong itu, laluan itu seronok, dia beritahu kepada lorong sebelah sana, "Hai, sebentar tadi ada orang lalu di atas aku berzikir kepada Allah. Adakah orang lalu di tempat kamu berzikir juga kepada Allah Subhanahu wa taala?"
lorong serono kalau ada orang lalu berzikir kepada Allah. Paham? Kita mungkin kalau sedikit pernah melihat tentang sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentang arsy Allah. Tak seorang pun daripada kita mengetahui bagaimana besarnya arsy. Tetapi alam ini, dunia, bukan bumi ya, termasuk planet yang ada, bila mana dibandingkan dengan arsy Allah, umpama macam satu butir pasir di tengah-tengah padang pasir. Masya Allah ada macam mana, tapi itu perumpamaannya diberikan demikian. Arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika bersabda tentang seorang bernama Sa'ad bin Mu'adz, salah seorang sahabat Nabi daripada Ansar, ketika meninggal dunia setelah peperangan Khandaq, baginda bersabda, laqad ihtazza li mautihi arsyur rahman. Arsy-nya Allah bergegar di saat Sa'ad bin Mu'adz meninggal dunia. Apa kaitan arsy Allah bergegar dengan meninggalnya Sa'ad bin Mu'adz? Ahli hadis menafsirkan bahwasanya arsy Allah gembira serono untuk menerima ruh Sa'ad bin Mu'adz ketika kembali diangkat, karena ruh bila mana meninggal dunia akan diangkat ke atas. Arsy Allah bergegar gembira seronok. Macam mana kalau seseorang itu gembira kalau tetamu datang, tetamu istimewa, kita bangkit di situ, kita layan, kita tempatkan tempat berbunga-bunga kita punya hati. Ini al-jamadat, benda yang ada di sekeliling ini, termasuk ciptaan Allah yang lain. Arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala ada kontak dengan orang-orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga arsy Allah pun bergegar gembira seronok didatangi oleh ruhnya Sa'ad ibn Mu'adz. Demikian juga gunung Uhud ketika di atasnya itu dinaiki oleh Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman bin Affan, gunung Uhud bergegar juga karena gembira di atas mereka Nabi, Siddiq dan dua orang yang syahid. Maka Nabi bersabda, "Uthbut Uhud, diam kamu, jangan bergegar. Sesungguhnya di atas kamu Nabiyyun, Siddiqun, wa syahidan." Dan ini adalah ikatan gunung Uhud dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka berhadapanlah kaum muslimin dengan kaum musyrikin dalam peperangan Uhud, yang mana dalam peperangan itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatur strategi. Di bawah itu pemegang pedang dan juga pemegang tombak, dan di atas gunung adalah para pemanah yang dipimpin oleh seorang sahabat Nabi bernama Sayyidina Abdullah ibn Jubair, pemimpin panglima pemanah yang diletakkan oleh Nabi di gunung namanya Jabal Rumah, gunung pemanah. Ada 50 orang di situ, yang memimpin adalah seorang bernama Sa'id